guys, welcome back to my channel, Justin Abun Channel. So hari ni kita nak pergi rumah Johan Angel ni. Memandangkan mak ayah saya tak ada kat rumah, orang pergi beli barang rasanya. So saya pun ada masa sikit, saya nak pergi rumah dia. Dan bising lah motor tu. Dan saya nak buat vlog dekat sana. Kita nak cari kunci motor dengan dompet. Oh, jangan lupa pakai mask. Nanti kalau tak kena saman, apa-apa je lah. Kita kena pakai mask, bahaya tau. Sila patuhi SOP. Aduh, apa aku buat ni? Mari kita bergerak. Kita pakai motor. Kita akan bergerak sekarang. Tapi sebelum tu kita nak hantar lah gelap. Kita nak hantar apa tu? Korang kenal kan Lindiana tu? Ha. Kita nak hantar dia pergi kedai jap. Entahlah, nak beli barang kot dia. Jo, kita kena membantu kawan begitu. So mari kita pergi beli. Hi guys. So sekarang kita nak hantar dia balik dulu sebab takut mak ayah dia marah. Apalah, nanti takutlah mak ayah dia apa tu. Risau kadang-kadang ya, bawa anak dara orang tak balik-balik. Jangan, bahaya. Kita dah sampai kat rumah mak bibi ataupun Johan Zulmi. Sekejap, kita ada beli makanan. So mari kita surprise dia. Kita kena surprise, tak baik tau. Jangan bagi tahu dia kita kena surprise. Sorry bergegar-gegar sebab ayah akan guna tangan. Tak ada asisten. Mak Bibe! Bibe! Hai! Dadah. Itu dia orang. Kenapa dah suara aku senyap? Okay. Hi guys. Hi guys. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Mari kita cari Johan Angel ni. Hi guys. Hello. Hi. Tada. Apa? Nak susah-susah lah kau ni. Terima kasih, Justin. Sama-sama. Tengok saya sini, mula-mula nak buat masak-masak sini, guys. Ya, yeah, dia nak masak-masak. Untunglah dia datang, boleh jadi kameramen saya. Bayar. Nadailah. Nadailah, welcome. Terkejut jantungnya. Kena masak kok, kena tadi? Medak. Habis, sediap lah, Tai. Ya, dah nurun tadi. Kini? Berjalan, dengan kepas lemai kot. Salam mai. Hello guys. Hello guys. Ana lama khabar ni. Okay. Ya. 3 ikat. Kena ada mai. Itu saja daripada saya. Jangan lupa like, comment, subscribe. Bye. Ini dia. Di tengah masak guys. Yes, masak-masak guys.